kerak nasi. Kalau guna nasi yang lembik, dia akan basi. Guna kerak nasi yang keras tu. Assalamualaikum sahabat-sahabat Cucu Adam. Hari ini Cucu Adam nak kongsikan satu petua lama untuk hilangkan atau untuk merawat batuk berpanjangan. Tuan-tuan lihat video ni. Sahabat Cucu Adam yang batuk berpanjangan. Tuan-tuan, ini petua lama. Tuan-tuan ambil kerak nasi. Ambil kerak nasi. Nampak tak kerak nasi? Allahumma salli ala Muhammad. Ambil kerak nasi. Kerak nasi bukan nasi yang lembik ni tau. Kerak dia ni. Tuan-tuan ambil kerak. Lebih kurang dalam banyak ni. Secekup macam ni. Tuan-tuan masukkan di dalam satu gelas. Alright. Kemudian tuan-tuan letak air yang betul-betul panas. Pastikan air tu betul-betul panas. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tuan-tuan letak satu gelas lah. Air yang betul-betul panas. Kemudian Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ni okey lah. Kemudian tuan-tuan tutup. Tuan-tuan kacau lawan jas lawat. Kemudian tuan-tuan tutup. Tutup macam ni. Biarkan semalaman. Esok bangun pagi, tapis dan minum. Untuk orang yang ada masalah batuk, dah sebulan lebih, batuk dah 2 bulan tak hilang-hilang. Ataupun batuk dah 2 minggu, 3 minggu tak hilang-hilang. Tuan-tuan cuba petua ni. Ini petua lama. Kerak nasi. Jangan guna nasi yang lembik. Kerak nasi. Kalau nasi yang lembik, Allahumma salli ala Muhammad, tak boleh. Dia kena gunakan kerak nasi. Kerak nasi yang keras ni. Ini petua lama lah insyaAllah. Lagi Cucu Adam ingatkan, guna kerak nasi. Jangan guna nasi yang lembik. Guna kerak nasi. Kalau guna nasi yang lembik, dia akan basi. Guna kerak nasi yang keras tu.